Di Ruben Viran kini setai Selangor FC. Sebentar tadi pihak pengurusan Selangor FC telah mengumumkan bekas pemain Petaling Jaya City FC, di Ruben Viran secara sahnya menjadi pemain Red Giants. Beliau yang merupakan tonggak utama pasukan PJ City musim ini berkebolehan bermain di posisi sayap dan juga pertahanan. Kecemerlangan pemain berusia 21 tahun itu bersama kelab telah memikat hati jurulatih Harimau Malaya, Kim Pan Gon, untuk diserap masuk ke skuad kebangsaan bagi menghadapi Piala AFF yang bakal bermula tak lama lagi. Kini hanya bekas pemain Terengganu, Faisal Halim, masih lagi menjadi teka-teki sama ada beliau menyertai skuad Gergasi Merah atau tidak. Sama-sama kita nantikan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.